Assalamualaikum dan hi guys. So hari ni saya nak buat review berkaitan dengan coklat daripada 7-Eleven daripada Alfredo. So saya pilih 3 jenis lah untuk saya buat review kali ni. Perisa pertama yang saya nak try ialah milk chocolate. Harga dia RM3.90 je. Coklat dia rasa pahit-pahit sikit macam dark chocolate tu. So far rasa dia okey lah. Saya nak try yang ni pula ya. Ada kacang kat dalam. Yang ni dia rasa lah kopi dulu rasa, tapi dia tak pahit lah. Yang ni yang last kita nak try tiramisu milk chocolate. Okey, yang ni bentuk dia petak juga macam Milo cube. Dia punya tiramisu tu pahit, tak rasa sangat. Okey-okey je. So komen saya, coklat 7 ini okey je kalau nak beli, sebab coklat dia pun ada kualiti juga. Bukannya tak sedap, sedap je. Siapa nak try boleh dapatkan dekat 7E. Okay, bye.